Bahasa ibunda pertama dia apa? Bahasa Melayu. Nah, Uzbekistan, Tirmiz, pada zaman itu pun macam itu juga. Depa bukan cakap bahasa Arab. Depa cakap bahasa depa sendiri, Uzbekistan. Tapi, tengok tuan-tuan, walaupun dia bukan Arab, tapi keilmuan dia melebihi orang Arab. Hebat tak? Keilmuan dia melebihi orang Arab. Bahkan tuan-tuan, kalau kita kenal dalam ilmu hadis ni, ada 6 kitab yang utama di dalam hadis, yaitu kitab Sahih Bukhari, kitab Sahih Muslim, kitab Sunan Abu Dawud, kitab Sunan Tirmizi yang akan kita bahas ni, kitab apa lagi? Sunan An-Nasa'i, dan yang terakhir adalah kitab Sunan Ibnu Majah. Ini adalah 6 kitab utama dalam hadis. 6 kitab utama dalam hadis. Semua yang belajar hadis mesti tahu perkara ini. Ini adalah kitab rujukan paling penting dalam ilmu hadis. Pertama, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, betul tak? Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibnu Majah, dan Sunan An-Nasa'i. Sorry, sepatutnya Nasa'i dulu baru Ibnu Majah. Siapa yang hafal? Siapa yang boleh hafal yang saya sebutkan tadi? Ada yang ingat tak? Sunan pertama Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih 2, Bukhari, Muslim, betul tak? Sunan yang 4 Sunan. Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Untuk maklumat adik-adik semua, penulis 6 kitab Sunan ni, 6 kitab Sunan ni, semua yang menulisnya, yang pengarang kitab ni, semuanya bukan Arab, kecuali satu saja, Muslim. Muslim tu Sahih Muslim. Muslim tu orang Arab, dia keturunan Arab. Tapi yang lain semua bukan Arab. Hebat tak tuan-tuan dalam ilmu hadis ni? Maknanya apa? Peluang, chance kita bagi orang Melayu untuk nanti lahir menjadi seorang pakar hadis, ya tak? Yang terkenal di seluruh dunia. Jangan cakap mustahil lah Ustaz, tak boleh lah. Kenapa tak boleh? Tu penulis kitab-kitab Sunan tu semua, kitab-kitab hadis penting tu semua bukan orang Arab. Bukan orang Arab. Depa orang bukan Arab, atau istilahnya adalah depa orang Ajam. Ajam tu maknanya orang bukan Arab, betul tak? Depa orang Ajam. Satu aja orang Arab, yaitu Imam Muslim. Yang lain bukan Arab. So, bukan menjadi satu masalah bagi kita. Orang Melayu ni satu hari nanti akan keluar satu orang pakar hadis yang dikenal oleh dunia semua, tapi dia orang Melayu misalkan. Dan memang sudah ada tuan satu orang, yaitu Syekh Yasin Al-Fadani. Nanti saya akan sebutkan Syekh Yasin Al-Fadani. Dia adalah seorang tokoh hadis yang dikenal oleh dunia. Seluruh dunia kenal dia. Musnid, pakar, punya riwayat yang sangat banyak dan dikenal oleh seluruh dunia. Dia asal dari mana? Dari Padang. That's why disebut Padani. Macam tadi Kedah, Al-Kedahi, itu tak? Ya kan? Ini Padani. Padani maksudnya asal dari Padang. Apa masalahnya nanti satu hari mungkin daripada Akademi Darul Iftah ni keluar, ada seorang imam. Imam apa? Imam Al-Sungai Petani. Sungai Petani, susah sangat nama dia. Al-Sungai Petani, misalkan. Maknanya apa? Dia keluaran daripada Sungai Petani, Darul Iftah Sungai Petani. Apa? Tak ada mustahil, boleh. Asal kita betul-betul belajar dengan baik, insyaAllah. Nah, Imam Tirmizi lahir pada tahun 209 Hijrah, wafat pada tahun 279 Hijrah dalam usia 70 tahun. Beliau adalah sangat pakar dalam ilmu hadis. Guru-guru dia
sangat ramai, antaranya Imam Bukhari dan Muslim sendiri. Abu Dawud tadi kita cakapkan, Sunan Abu Dawud. Imam Bukhari adalah guru Imam Tirmizi, Muslim pun guru Imam Tirmizi, Abu Dawud pun guru Imam Tirmizi, termasuk guru ahli hadis yang lain seperti Abu Zur'ah Ar-Razi dan lain-lain. Murid-muridnya pun sangat ramai. Salah seorangnya adalah Al-Mahbubi. Nanti dia adalah orang yang meriwayatkan Sunan Tirmizi. Nanti kita akan bincangkan siapa beliau. Nah, tadi saya mengatakan Tirmiz adalah satu negeri kan? Tirmiz satu negeri. Di mana dia? Zaman dahulu disebut sebagai Khurasan. Zaman dahulu tuan-tuan, sebelum datang penjajah ke negara-negara Islam, umat Islam, kawasan Islam itu dibagi menjadi pertama Hijaz. Hijaz itu adalah Mekah, Madinah dan kawasan Saudi Arabia pada hari ini. Dulu nama dia Hijaz. Ada lagi Mesir, sekarang masih nama Mesir. Ada lagi Syam. Syam itu dulu Syria, Palestina itu masuk ke Syam, Jordan masuk ke Syam, lalu kemudian Lubnan masuk Syam. Tapi sekarang sudah dipecah-pecahkan. Itu karena penjajahan lah dari barat datang ke negeri-negeri umat Islam ini. Dulu semua satu negara, satu negeri nama dia Syam. Ada lagi satu negeri nama dia Khurasan. Khurasan itu dulu ada Afghanistan, ada Uzbekistan, ada Tajikistan. Kalau sekarang sudah dipecah-pecah, dulu masuk dalam kawasan Khurasan. Nah, Imam Tirmizi berasal daripada kawasan Khurasan itu. Imam Bukhari pun berasal daripada Khurasan itu. Kalau hari ini kita boleh Google, tengok, kita akan nampak mereka adalah orang-orang yang bukan cakap Arab sekali lagi. Kalau kita pergi sekarang sudah dimulai Uzbekistan buka turisme. Siapa nak datang melancong mereka terima baik-baik ya, di Uzbekistan, di Tajikistan. Nanti ada masa kita pergi sama-sama ke sana semua misalkan. Cari sponsor Ustaz Aziz, kita sewa satu jet private pergi ke Uzbekistan. Nak ziarah, setakat nak ziarah ke makam Imam Tirmizi misalkan. Ziarah ke makam Imam Bukhari masih ada sekarang. Itu di kawasan yang dulu disebut Khurasan, pada hari ini dipecah menjadi beberapa negara seperti Uzbekistan, Tajikistan dan lain-lain sebagainya, dan Afghanistan ya kan, yang Tan itu semua dulu adalah Khurasan. Nah, ini dia tempat asal Imam At-Tirmizi. Imam Tirmizi juga dikenali dengan gelaran Al-Dharir. Dharir maknanya buta. Para ulama berbeza pandangan sama ada buta Imam Tirmizi ini dari kecil buta ke atau ketika besar baru buta, asalnya kecil tak buta. Para ulama berkata buta ketika di usia tua, masih kecil, muda-muda lagi, masih mata masih bagus lagi. Tapi buta kenapa? Sebab dia buta, sebab pertama hari-hari selalu menghadap kitab saja. Ya kan? Orang yang hari-hari membaca nanti mata dia sudah mulai lemah. Nanti pakai cermin mata macam saya nih. Adik-adik masih bagus lagi, alhamdulillah, mata dia jaga dengan baik-baik. Nanti kalau sudah tambah usia, sudah mulai berkurang penglihatan kita pakai cermin mata. Nah, makin teruk lagi nanti boleh hilang pandangan mata kita. Nah, Imam Tirmizi dulu pun macam tu, muda, mata dia sehat lagi. Akan tapi ketika sudah tua, sudah mulai kehilangan penglihatan, dan sesuai disebut sebagai Al-Dharir. Dan kata ulama bernama Umar bin Allaq, dia berkata Muhammad bin Ismail yaitu Bukhari wafat dan tidak meninggalkan seorang yang menyamai Abu Isa At-Tirmizi dalam ilmu dan wara'. Beliau menangis hingga buta. Maknanya sebab dia buta adalah karena sering menangis. Dia bukan sering menangis karena perkara yang tak betul, akan tapi menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan beliau sangat wara', rajin ibadah sampai tiap malam menangis sehingga buta. Jadi sebab buta dia adalah karena takutkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Imam Tirmizi memulakan pengajar hadis pada tahun 235 Hijrah. Waktu itu dalam usia kira-kira 20 tahun. Dia belajar hadis ketika usia 20 tahun. Ini zaman dahulu macam itu memang. Usia
5 tahun hingga 10 tahun hafal Quran. 10 tahun hingga 20 tahun belajar fiqh. 20 tahun ke atas baru pengkhususan hadis. Itu orang zaman dahulu buat. Jadi pertama kecil-kecil dia hafal Quran dulu, hafal katanya hafalan dia masih bagus lagi. Lepas 10 tahun dia akan masuk belajar fiqh. Macam nak solat, macam nak puasa dan lain kan penting tuh. Berikutnya baru dia belajar pengkhususan hadis. Nah, tuan-tuan sekarang alhamdulillah sudah didedahkan hadis awal-awal. Kita didedahkan hadis awal-awal, itu satu perkara yang baik. Kita belajar hadis kecil-kecil, nanti besar kita sudah hebat. Kenapa? Aku dah tahulah ilmu ni. Betul tak? Kita pergi kemana-mana nanti, misalkan Allah bagi peluang adik-adik semua melanjutkan pengajian ke Mesir misalkan, orang depa cakap tentang Sunan Tirmizi, kita cakap aku dah tahu dah. Depa cakap tentang Abu Daud, aku dah tahu dah. Sahih Bukhari, aku dah hatam dah. Sahih Muslim, hatam dah. Hebatnya. Lulusan mana nih? Darul Ifta, hebatlah. Sampai seluruh dunia orang kenal nanti, betul tak? Jangan kita baru belajar apa? Udah pergi ke mana-mana tempat, ada berapa tempat saya kenal. Orang-orang tertentu yang pergi ke luar negara sana, pergi ke Jordan ke Mesir ke mana berapa tempat. Kalau kita bincang tentang kitab-kitab, mereka macam blur je. Awak pernah baca kitab Ghayatul Takrib tak? Ghayatul Takrib itu kitab apa? Awak pernah baca kitab Jurumiyah tak? Jurumiyah, baru sekarang berdengar aku Jurumiyah. Awak belajar di mana? Rusaklah nama sekolah dia, betul tak? Maknanya dia tak didedahkan kitab sejak awal-awal. Justru, alhamdulillah, peluang kita nanti kalau kita pergi ke mana-mana, orang akan nampak bahwa kita ini sudah terbiasa dengan kitab-kitab para ulama. Nah, beliau Imam Tirmizi belajar hadis di Khurasan tadi, Irak, Hijaz. Beliau tidak masuk ke Syam dan Mesir. Beliau tidak berjumpa dengan Imam Ahmad bin Hanbal dan Ishaq bin Rahawiyah. Jadi beliau tak berkesempatan jumpa dengan Imam Ahmad dan juga Imam Ishaq. Ini adalah dua orang imam hadis yang paling besar. Tapi Imam Tirmizi berjumpa dengan Imam Bukhari. Ini pun dah memadailah. Imam Bukhari adalah hadis yang paling hebat pada zaman itu. Beliau berjumpa dengan Imam Bukhari, Abu Zur'ah Ar-Razi dan Abdullah bin Abdurrahman Ad-Darimi. Jadi inilah imam-imam yang paling hebat dalam hadis. Imam Bukhari pernah berkata, walaupun Imam Bukhari ini guru kepada Tirmizi, tapi Imam Bukhari berkata kepada Imam Tirmizi, aku belajar daripada awak lebih banyak daripada yang awak belajar daripada saya. Wah, guru cakap macam tu. Guru cakap kepada murid dia, awak memang mengaji dengan saya, tapi sebenarnya saya belajar daripada awak lebih banyak daripada yang apa awak belajar daripada saya. Ini menunjukkan bahwa apa? Pengiktirafan Imam Bukhari kepada murid dia. Betul tak? Menunjukkan Imam Bukhari, Imam Tirmizi ini walaupun status dia murid, tapi murid yang pandai. Sampai guru pun belajar sama murid. Guru pun belajar sama murid. Zaman sekarang nih tuan-tuan, orang kadang hanya mengaku dia murid si fulan. Misalkan dia baru balik dari luar negara, lalu dia kata saya nih murid ulama nih di Yaman. Padahal dia datang cuma sekali dua aja dalam majlis itu. Kalau kita tanya kepada ulama tersebut, awak kenal tak si fulan itu dari Malaysia? Tak pernah dengar pun nama dia. Tapi kita mengaku sebagai murid dia. Ini orang zaman sekarang, ya tak? Suka mengaku murid ulama besar tu, padahal ulama tu tak kenal dia pun, tak mengiktiraf dia sebagai murid. Imam Tirmizi tak macam tu. Imam Tirmizi bukan hanya Imam Bukhari iktiraf dia sebagai murid, Imam Bukhari bahkan mengaku dapat ilmu daripada muridnya. Ini tingkatan yang sangat hebat, betul tak? Kadang setengah orang ni seperti adik-adik sekalian belajar yang hebat, sampai guru kita pun macam kagum dengan kita. Kalau guru sampai kagum kepada murid, tu yang hebat. Guru sampai kagum kepada murid, tu yang hebat. Macam Bukhari kagum kepada Imam At-Tirmizi.
Nah, Imam Tirmizi ini macam mana dia boleh hebat macam tu? Rahsianya adalah Imam Tirmizi Allah bagi kelebihan dalam hafalan dia. Hafalan dia sangat hebat. Hafalan dia sangat hebat. Saya rasa zaman sekarang tak ada lagi orang macam tu. Dia boleh hafal hadis dalam sekali dengar saja. Dalam sekali dengar saja. Pernah berlaku dalam kisah ni, dia pernah berjumpa dengan seorang guru. Guru ni kemudian dia minta agar guru tersebut bacakan kepada dia hadis. Guru tu katakan, okey, saya akan bacakan kepada awak hadis-hadis. Dibacakan tuan-tuan 40 hadis dalam satu majlis. Dibacakan 40 hadis. Zaman dahulu hadis ni bukan cuma matan hadis saja, tapi dengan sanad dia. An fulan, an fulan, an fulan, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadatsana fulan, an fulan, fulan, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya panjang, betul tak? 40 hadis dibacakan sekali oleh guru dia. Lalu Imam Tirmizi, apabila gurunya tengok, awak kenapa tak tulis apa yang saya sampaikan tadi? Kata Imam Tirmizi, saya hafal tu semua. Boleh hafal semua? Hafal. Coba awak baca semula, dibaca semula dari awal sampai akhir. Bukan cuma hafal hadis tu semua, susunan dia pun hafal. Hadis pertama macam ni, hadis kedua macam ni, hadis ketiga macam ni, hadis keempat sampai 40 hadis. Padahal baru dengar satu kali saja. Adik-adik hafal 40 hadis Imam Nawawi, berapa lama perlu masa untuk menghafal 40 hadis Imam Nawawi? Adik dah hafal ke belum? Berapa lama perlu untuk hafal 40 hadis Imam Nawawi? 2 minggu. Maknanya kurang lebih lah. Imam Tirmizi dia cuma sekali dengar saja. Kalau kita 2 minggu dah dengar, kena hafal baru kan. Kalau dia sekali baca, terus hafal. Maknanya kuat hafalan kan. Kita yang pernah hafal hadis akan tahu, susah hebatnya. Sekali dengar, misalkan sekarang saya bacakan 40 hadis, lalu ada yang, Ustaz, saya hafal itu semua, saya boleh ulang semula dari pertama sampai 40 hadis. Kita cakap awak ni macam Imam Tirmizi, hebat. Maknanya sekali dengar hafal. Soalan, macam mana orang boleh hafal macam tu? Apa rahsianya orang boleh hafal laju macam tu? Untuk makluman, tadi saya telah katakan apa, dalam agama Islam adalah kelebihannya adalah hafalan. Itu sebabnya kita boleh hafal Al-Quran semua. Agama lain tak ada pun orang boleh hafal agama kitab suci mereka. Kita bukan cuma hafal Quran, kita hafal hadis. Tak ada agama lain yang boleh hafal ucapan nabi-nabi mereka. Betul tak? Tak ada. Kita aja umat Islam boleh buat. Soalan itu sebabnya menunjukkan bahwa agama Islam adalah agama hafalan. Hafalan ini. Dan orang yang Allah bagi kelebihan hafalan adalah orang yang punya hati paling bersih, punya hati yang paling suci. Itu sebabnya Imam Asy-Syafi'i pernah bertanya kepada guru dia, Imam Waqi'. Dia katakan, syakautu ila Waqi'in su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Imam Syafi'i katakan, saya pernah mengeluh dan mengadu kepada guru saya Imam Waqi'. Saya katakan, wahai Imam, saya ni kenapa hafalan saya lemah sangat. Lemahnya Imam Syafi'i jangan macam lemah, tak macam lemahnya kita. Lemahnya Imam Syafi'i adalah mungkin sekali dengar cuma boleh hafal 100 hadis saja. Betul? Kalau kita sekali dengar tak hafal satu pun, gitu. Jadi Imam Syafi'i katakan, saya macam tak puas. Hafalan saya yang hebat ni pun macam kurang hebat dibandingkan dengan imam-imam pada zaman itu. Ya? Jadi kata Imam Syafi'i, Tuan Guru, tolong bagi saya nasihat. Apa yang mesti saya buat agar hafalan saya kuat? Kata Imam Waqi' Ibn Jarrah, tuan dia memang hafalan paling hebat pada zaman itu. Dia hafalan lebih hebat daripada Imam Tirmizi, lebih hebat daripada Imam Syafi'i. That's why Imam Syafi'i minta apa nasihat daripada Waqi' berkenaan dengan macam mana tips agar boleh kuat hafalan. Kata Imam Waqi', fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Kalau awak nak
hafalan kuat, syaratnya adalah tinggal maksiat. Jangan ada buat dosa, jangan maksiat dengan mata, jangan maksiat dengan telinga, jangan maksiat dengan lidah, jangan maksiat dengan semua anggota tubuh kita yang lain. Kalau hari-hari kita jaga panca indera kita daripada maksiat, awak akan punya kekuatan hafalan yang sangat kuat. Nah, itu yang berlaku tuan-tuan. Memang orang yang dalam sejarah agama Islam memang kita akan nampak ramai orang yang kuat hafalannya. Dan kalau kita perhatikan kenapa dia boleh kuat hafalan, kita akan nampak selain kuat hafalan, dia kuat ibadah di tengah malam. Selain dia kuat hafalan, dia jaga anggota tubuhnya daripada maksiat. Selain kuat hafalan, dia tak pernah terlibat dengan perkara-perkara yang berdosa. Mustahil ada orang yang banyak dosa tapi kuat hafalan. Tak ada. Kebanyakannya adalah orang banyak dosa, bebal otaknya. Betul tak? Banyak yang berlaku adalah orang banyak dosa, susah nak hafal. Jangankan nak hafal, nak konsentrate pun susah. Nak bagi tumpuan belajar pun susah. Kenapa? Banyak dosa. Tapi kalau dia tak banyak dosa, dia boleh bagi tumpuan dengan baik. Pada masa yang sama dia akan ingat semua dengan baik dan tak akan lupa lagi. Itu sebabnya tuan-tuan, orang yang hafal Quran, yang siap fokus selalu belajar, nanti ketika usia tua, apabila orang lain seusia dia sudah nyanyuk, dia tak nyanyuk. Kenapa? Hari-hari dia guna otak dia tu. Hari-hari dia guna hafalan dia tu. Dia tak pernah dia guna untuk music, dia tak pernah guna untuk game. Betul tak? Sebab game ni dia boleh membuat otak kita freezing, otak kita jam. Buat game, suka dengar musik misalkan, yang apalagi musik yang keras-keras macam rock atau apa dan sebagainya. Memanglah sedap sekarang masih muda, tapi nanti kesannya sangat besar. Nah justru kalau kita nak hafal dan kuat macam Imam Tirmizi, maka hati kena bersih, jauhkan daripada maksiat. Nah, Imam Tirmizi punya banyak karangan hadis. Akan tapi sayangnya banyak daripada kitab-kitab Imam Tirmizi hari ini dah tak ada lagi. Yang ada bersama kita adalah antaranya Sunan Tirmizi yang akan kita bincangkan ni, dan juga kitab Syama'il Muhammadiyah. Nanti insyaAllah kita baca juga kitab Syama'il Muhammadiyah. Syama'il Muhammadiyah berkenaan dengan sifat-sifat dan karakter baginda Nabi SAW. Dia cuma ada dalam 300 hadis saja, tak banyak. Tapi kalau Sunan Tirmizi ini ribu-ribu hadis. Jadi nanti mungkin kita ada peluang kita baca Sunan Tirmizi, Syama'il Muhammadiyah karangan Imam Tirmizi juga. Dan juga ada kitab Imam Tirmizi Ilal Al-Kabir. Ilal Kabir adalah berkaitan dengan ilmu hadis yang sangat halus. Nanti juga mungkin insyaAllah kita boleh baca kitab ini pada masa yang lain. Selesailah berkenaan dengan riwayat hidup Imam Tirmizi. Kita masuk sekarang berkenaan dengan Sunan Tirmizi. Apa yang dimaksud dengan Sunan Tirmizi ini? Sebelum itu kita nak tengok bagaimana Imam Tirmizi menulis kitab ini. Kata Imam Tirmizi, "Sannaftu hadzal kitab wa 'aradtuhu 'ala ulama'il Hijaz wal 'Iraq wa Khurasan. Faradu bihi wa man kana hadzal kitab yani al-jami' fi baitihi faka'annama fi baitihi nabiyyun yatakallam." Beliau katakan, saya apabila mengarang kitab ini, saya terus bawa kitab ini kepada ulama-ulama yang ada di Iraq, yang ada di Hijaz, yang ada di Khurasan. Saya bagi mereka. Mereka tengok, baca kitab ni, apa yang tak betul, bagi tahu saya. Ini adalah akhlak para ulama, tuan-tuan. Mereka tak shock sendiri. Kalau kita tulis shock sendiri, kita tulis satu buku rasa macam aku hebat sangat.
Tak, ulama tak buat macam tu. Imam Tirmizi tulis kitab, dia rasa macam jangan-jangan kitab saya ada yang salah nih. Itu sebabnya saya bagi ulama-ulama yang ada di Hijaz, di Iraq, di seluruh dunia untuk tengok tulisan saya. Kalau ada yang salah, bagi tahu saya. Hebat tak? Supaya kita tak shock sendiri kan? Sebab kita mesti rasa macam saya ni, walaupun hebat, ada orang lain yang lebih hebat daripada saya. Lalu kata Imam Tirmizi, faradu bihi. Apabila mereka membaca buku karangan saya, mereka rasa macam, oh hebat buku ni. Mereka suka dengan buku tersebut. Makanya mereka meredai buku ni. Maknanya tak ada masalah dalam buku tersebut. Lalu kata Imam Tirmizi, siapa yang punya kitab ni, kitab Sunan Tirmizi, di dalam rumahnya, siapa yang punya kitab ni dalam rumahnya, seolah-olah ada Nabi di rumahnya tengah berkata-kata. Ialah hadis ni mengandungi, kitab ni mengandungi hadis-hadis Nabi SAW. Semua ucapan Nabi direkod, disimpan di dalam buku ni. Justru kalau kita punya buku ni dan kita baca, kita seolah-olah berjumpa dengan Nabi dan kita dengar nasihat Nabi SAW. Ini kelebihan ulama hadis, tuan-tuan. Kelebihan ulama hadis adalah dia selalu bersama baginda Nabi. Ada seorang ulama bernama Abdullah ibn Mubarak. Hari-hari dia selalu masuk ke dalam rumah, dia kunci pintu. Dia tak nak jumpa orang-orang. Dia tak suka sembang-sembang. Dia nak duduk dalam rumah saja, baca kitab saja. Ada orang bertanya kepada Abdullah bin Mubarak, wahai imam, kenapa awak dalam rumah aja, tak keluar-keluar? Tak rasa sepi kan? Dalam rumah aja tak rasa sepi kan? Apa kata Imam Ibn Mubarak? Cemana saya merasa sepi? Dalam rumah itulah saya boleh sembang dengan baginda Nabi SAW. Dalam rumah itulah saya berjumpa dengan para sahabat Nabi. Dalam rumah itulah saya berjumpa dengan para ulama. Bukan jumpa-jumpa, akan tapi saya baca ucapan mereka, saya dengar nasihat mereka. Itu sebabnya orang yang suka membaca ni, tuan-tuan, dia tak pernah merasa kesepian. Kita akan nampak orang macam Tirmizi sampai semalaman tak tidur depan kitab saja. Kalau kita tengok macam kalau tengok bola aku boleh faham lah, semalaman boleh depan TV je. Tapi kalau depan kitab, macam mana dia boleh sabar, dia boleh tahan, betul tak? Dia katakan apa? Kalau orang dah jatuh cinta, rasa macam masa berlalu tak terasa kan? Itu juga kalau kita sudah jatuh cinta dengan hadis Nabi SAW, kita tak akan rasa apa. Kita akan rasa macam happy berdepan dengan kitab, berhadapan dengan kitab saja, membaca hadis-hadis Nabi SAW. Ini yang disebut sebagai wali Allah Subhanahu Wa Taala. Orang ingat wali Allah ni yang boleh terbang, orang boleh jalan di atas air. Itu bukan wali Allah. Wali Allah yang sebenar adalah orang yang boleh tahan, belajar dan membaca hadis Nabi selalu secara berturutan. Itu sebabnya Imam Ahmad bin Hanbal berkata, illam yakun ahlul hadis wa ahlul Quran awliya Allah falaysa lillahi wali. Sekiranya orang pakar hadis dan pakar Quran ini bukan wali Allah, maknanya Allah tak punya wali. Sebab yang sebenar-benar wali adalah orang yang berhadapan dengan Quran selalu. Itu wali, tuan-tuan. Betul tak? Justru kalau kita nampak ada satu budak ni hari-hari depan Quran saja, jangan-jangan wali Allah ni. Dulu Imam Nawawi macam tu. Imam Nawawi ketika usia tuan-tuan ni, umur 11 tahun, umur 12-13 tahun, Imam Nawawi selalu duduk di satu kedai milik ayah dia di Syam, di Nawa, di Syam dia duduk di kedai ayah dia pegang Quran saja. Kawan-kawan yang lain tengah main-main. Istilah kita adalah main-main bola atau main apa kan. Mereka selalu ajak Imam Nawawi, wahai Yahya, Nawawi nama dia Yahya. Yahya, jom kita main. Tanah main. Jom kita naik. Akhirnya mereka paksa Imam Nawawi, karena selalu menolak tak nak main. Dipaksa Imam Nawawi ditarik untuk main bersama mereka di luar. Imam Nawawi menolak sambil menangis. Dia tolak sampai nangis-nangis, dia tak nak pergi. Lalu akhirnya ditinggal kawan-kawan dia main.
Imam Nawawi balik ke kedai ayah dia terus baca Quran saja. Ada seorang ulama nampak, nama dia ulama Syekh Yasin waktu itu. Dia nampak Imam Nawawi masih kecil, umur 9 atau 10 tahun tengah baca Quran. Apabila orang kawan-kawan dia tengah main, dia tengok, dia ada perasaan, budak ni nanti akan jadi wali Allah, budak ni akan jadi ulama. Dan betul kan? Imam Nawawi adalah imam, seorang ulama yang hebat dalam berbagai ilmu. Dalam hadis beliau hafiz, dalam Quran jangan cakap lagi, dalam fiqh beliau juga imam mujtahid, dan dalam ibadah juga adalah seorang wali Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya kitab-kitab Imam Nawawi penuh barakah. Sampai hari ini kalau kita baca kitab Nawawi, kita nampak macam beza dengan kitab yang lain. Sebab ini ditulis dengan karomah daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru kita boleh nampak sekarang, kalau kita tengok budak ni suka main, nah tak akan jadi ulama ni budak ni. Ya tak? Tapi kalau kita nampak budak ni hari-hari depan kitab saja, depan Quran saja, hari-hari depan kitab hadis saja, ada peluang jadi wali Allah satu hari nanti. Dia pun bahkan jadi ulama suatu hari nanti. Nah, kan? Justru tuan-tuan, ambil peluang kesempatan kali ini, kembangkan cinta kita kepada Al-Quran, kembangkan cinta kita kepada kitab-kitab ini. Insya Allah akan menjadi peluang kita menjadi ulama suatu hari nanti. Nah, kembali kepada Sunan Tirmizi. Sebenarnya kitab Sunan Tirmizi tajuk dia panjang, bukan Sunan Tirmizi, tapi tajuk dia adalah Al-Jami' Al-Mukhtasar Minas Sunan an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatis sahih wal ma'lul wa ma 'alaihi al-amal. Ini tajuk Sunan Tirmizi. Panjang tak? Panjang. Al-Jami' Al-Mukhtasar Minas Sunan an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatus sahih wal ma'lul wa ma 'alaihi al-amal. Jami' maknanya adalah himpunan hadis yang meliputi pelbagai topik. Itu nama dia Jami', Al-Jami'. Al-Jami' maksudnya adalah kitab yang menghimpun semua topik-topik penting daripada akidah, hukum hakam dan lain-lain sebagainya. Dia bukan cuma hukum hakam saja, tapi pelbagai topik yang lain. Itu namanya Al-Jami'. Al-Mukhtasar maknanya ringkasan. Ringkasan maksudnya dia hanya pilih beberapa hadis saja, lalu dia tak bawakan hadis-hadis lain yang walaupun punya makna yang serupa. Dan penjelasan wa ma'rifatus sahih wal ma'lul, Imam Tirmizi juga menjelaskan kandungan status hadis itu, sama ada hadis sahih atau bukan sahih. That's why kalau kita nanti baca Sunan Tirmizi, kita akan nampak Imam Tirmizi akan jelaskan setiap hadis apa statusnya, sahih, hasan atau lemah. Dia akan jelaskan, sebab dalam tajuk pun dia katakan ma'rifatus sahih wal ma'lul wa ma 'alaihi al-amal. Wa ma 'alaihi al-amal juga penjelasan berkenaan dengan sama ada hadis ini diamalkan oleh ahli fiqh atau tak, fuqaha atau tak. Jadi bukan cuma berbincang tentang kandungan hadis, akan tapi berbincang juga berkenaan dengan hukum hakam yang terdapat di dalam hadis. Dasar. Apa kita lanjut sampai ke kelima ya, insyaallah. Nah, ini dia, dari tajuk kita boleh tahu kandungan Sunan Tirmizi. Kan dari tajuk kita boleh tahu kandungan Sunan Tirmizi, yaitu topik dia luas, juga mengandungi penjelasan sahih tak sahih, juga penjelasan berkenaan dengan fiqh hadis, kandungan hukum yang terdapat di dalam hadis. Justru kalau kita tengok sekilas apa kandungan Sunan Tirmizi, dia ada 37 bab. Tengok, ada dimulakan dengan bab taharah, bersuci, lalu bab salat, bab witir, bab Jumat, nanti sampai ada bab, tengok bermula daripada bab 35 abwabuz zuhud, bincang berkenaan dengan zuhud. Juga berbincang abwab sifatil jannah, sifat-sifat syurga, cerita tentang syurga. Dia tidak bincang tentang hukum saja, ada tentang syurga. Wasifat jahannam, cerita tentang neraka jahannam. Lalu
bab-bab yang lain termasuk fadailul Quran, qiraat, tafsir dan lain sebagainya. Tengok topik dia kan luas kan. Itu namanya al-jami'. Jami' maknanya menghimpun banyak tajuk-tajuk, bukan cuma hukum hakam saja. Tapi kalau sekedar hukum hakam saja, nama dia bukan jami'. Nama dia sunan. Kalau kita tengok sunan, kalau ada kitab tajuk kitab hadis sunan, maknanya cuma hukum hakam saja. Tapi kalau kitab hadis al-jami', maknanya bukan hukum hakam saja, ada sirah, ada akidah dan lain sebagainya. Nah, coba contoh hadis dia. Bab fi wudu'ir rajul wal mar'ah min ina'in wahid. Dia riwayatkan hadatsana Ibnu Abi Umar, ini sanad dia. Siapa perawi dia? Ibnu Abi Umar qala hadatsana Sufyan ibn Uyainah an Amr ibn Dinar an Abi Sya'sa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala haddatsatni Maimunah annaha qalat kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin minal janabah. Jadi hadis dia berbincang berkenaan dengan Maimunah istri Nabi yang bercerita beliau pernah mandi bersama baginda Nabi dalam satu tempat yang sama. Nah, itu hadis dia, sanad dan matan dia. Imam Tirmizi kemudian qala hadza hadisun hasanun sahih. Dia jelaskan hadis itu hasan sahih, maknanya hadis sahih. Lalu beliau mengatakan wa huwa qaulu 'amatil fuqaha an la ba'sa an yaktasila ar-rajulu wal mar'ah min ina'in wahid. Lalu dijelaskan penjelasan ahli fiqh berkenaan dengan hadis ini. Dia katakan ahli fiqh sepakat boleh seorang laki-laki mandi dengan tempat air yang sama dengan perempuan. Ini suami istri, jangan bukan laki-laki perempuan yang bukan suami istri ya. Itu tak boleh lagi, suami istri boleh buat mandi dari satu tempat air yang sama. Nah, wa fil babi an Ali wa Aisyah, dia sebutkan ada sanad lain. Walaupun tak disebutkan sanadnya, tapi dia sebutkan ada hadis ini diriwayatkan dengan sanad yang lain sehingga ke Aisyah, lalu Ali dan lain-lain. Lalu beliau menjelaskan Abu Sya'sa ismuhu Jabir ibn Zaid. Dia jelaskan juga perawi, kalau ada nama yang perlu dijelaskan, dia akan jelaskan nama perawi tersebut. Dan selain berbincang berkenaan dengan hukum hakam, Imam Tirmizi juga bincang tentang akidah. Nah, banyak perbahasan akidah, saya rasa nanti akan kita bincangkan pada tempat yang lain. Dan justru para ulama berkata, kitab Jami' Imam Tirmizi ini lebih bermanfaat daripada kitab Sahih Bukhari dan Muslim. Sahih Bukhari memang semua sahih, Muslim memang semua sahih. Akan tapi kitab Sunan Tirmizi atau Jami' Tirmizi lebih bermanfaat untuk orang awam macam kita. Kenapa? Sebab dia jelaskan kandungan hadis. Imam Bukhari tak jelaskan kandungan hadis, Imam Muslim tak jelaskan kandungan hadis. Tapi Imam Tirmizi jelaskan kandungan hadis, mana hukum hakam yang boleh dikeluarkan daripada hadis. Nah, justru dia lebih bermanfaat daripada kitab Sahih dan Bukhari dan Muslim. Nah, dalam tadi kita sebutkan Imam Tirmizi berbincang berkenaan dengan status hadis kan. Nah, ada hadis dalam Sunan Tirmizi dibagi menjadi 3 bagian. Ada hadis yang sahih, ada hadis yang hasan, ada hadis yang lemah. Apa maksud sahih? Sahih adalah benar berasal daripada Nabi. Hasan adalah hadis yang dalam sanad dia ada perawi yang kurang kuat hafalan dia, tapi tetap okey juga, boleh menjadi hujah dalam hukum hakam. Sedangkan lemah, dia adalah hadis yang mengandungi cacat dan kekurangan. Dan justru kita akan kenal nanti kalau kita baca kitab ni. Imam Tirmizi selalu mengatakan hadis ni hasan sahih, hadis ni hasan sahih gharib, hadis ni sahih, makna itu semua sahih. Kalau Imam Tirmizi mengatakan hadis ni hasan, hasan gharib, hadis jayyid, hasan jayyid, hasan jayyid gharib, maknanya hadis itu hasan. Hasan bermakna apa tuan-tuan? Dia kurang sikit daripada sahih, tapi masih boleh diamalkan, bukan hadis lemah. Akan tapi kalau Imam Tirmizi mengatakan hadis ni gharib, hadis ni gharib laisa isnaduhu bil qawi,
gharib isnaduhu laisa bil muttasil, itu semuanya adalah hadis lemah. Jadi kalau dia sebut gharib, nanti kita akan baca semua. Kalau kita baca kitab ini kita akan nampak dia akan katakan hadis ini gharib dan lain-lain, itu maknanya mengandungi hadis lemah. Imam Tirmizi juga sering dikritik oleh para ulama, kadang mensahihkan hadis yang ulama lain tidak sahihkan. Sebagai contoh hadis berkenaan dengan as-sulhu jaizun bainal muslimin illa sulhan harrama halalan atau ahalla haraman. Ini kata Imam Tirmizi hadisun hasanun sahih. Akan tapi Imam Zahabi mengatakan hadis tersebut sebenarnya lemah. Ini sering berlaku lah khilaf kan. Dalam fiqh pun kita khilaf, dalam hadis pun biasa kita berkhilaf. Apa? Kita akan pahami nanti pada masa akan datang. Nah, selain menyebutkan hadis, Imam Tirmizi juga sering menukil pandangan para ulama ahli fiqh, macam Imam Abu Hanifah, macam Imam Malik bin Anas, Sufyan As-Sauri, Abdurrahman Al-Auza'i, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal dan Ishaq bin Rahawiyah. Ini menunjukkan Imam Tirmizi bukan cuma pakar dalam hadis saja, dia pakar dalam fiqh juga, ya. Ini jarang orang zaman sekarang yang kuasai ilmu macam ini. Kadang orang kuasai ilmu hadis saja tapi fiqh tak ada. Tapi Tirmizi dia kuasai. Sesuai dia nukil daripada pandangan para ulama. Bahkan beliau mengatakan, wa kadzalika qala al-fuqaha wa hum a'lamu bi ma'anil hadis. Kata Imam Tirmizi, fuqaha adalah orang yang paling paham berkenaan dengan kandungan hadis. Ini penting kepada belajar nanti kita tinggi-tinggi berkenaan dengan hadis. Ingat, kalau muhaddisin pakar dalam menilai hadis itu sahih ataupun dhaif. Akan tapi kandungan hadis kita kena rujuk kepada ahli fiqh. Itu sebabnya orang yang pakar hadis tidak mesti dia lepas daripada mazhab. Betul tak? Ramai di kalangan ulama kita tuan pakar dalam hadis tapi dia bermazhab Syafi'i. Pakar dalam hadis bermazhab Maliki macam Imam Ibn Abil Bar. Pakar hadis dalam mazhab Syafi'i ramai macam Baihaqi, macam Ibnu Shalah dan lain sebagainya. Nah, itu sebabnya zaman dahulu pun macam tu. Kita kena kuasai hadis dengan fiqh selari. Jangan kita rasa belajar fiqh hadis saja kita nak tinggal fiqh. Tak betul. Yang betul adalah fiqh hadis sekaligus. Sebagaimana yang dikuat oleh Imam At-Tirmizi. Yang terakhir, 5 menit ya. Yang terakhir berkenaan dengan periwayatan Sunan Tirmizi. Tadi kita dah tahu kandungan Sunan Tirmizi. Sekarang macam mana Imam Tirmizi, Sunan Tirmizi ini diriwayatkan. Tengok adik-adik sekalian, Imam Tirmizi menyampaikan kitab ini kepada anak murid dia yang ramai. Pada hari ini semua periwayatan Sunan Tirmizi kembali kepada satu orang, yaitu Abul Abbas Muhammad bin Ahmad Al-Mahbubi. Dia hadir ketika Imam Tirmizi baca kitab ini. Lalu dia tulis kitab tersebut dan dia sampaikan. Macam tadi doa Nabi kan? Doa Nabi kepada siapa? Orang yang dengar hadis, tulis baik-baik, hafal baik-baik dan sampaikan kepada orang lain. Imam Tirmizi macam tu. Dia tulis kitab Sunan Tirmizi, lalu dia bacakan kepada murid-murid dia. Murid-murid dia kemudian sampaikan kepada orang lain. Antara orang yang terkenal meriwayatkan Sunan Tirmizi ini adalah Al-Mahbubi nama dia. Abul Abbas Muhammad bin Ahmad Al-Mahbubi. Nanti siapa yang punya anak kasih nama Al-Mahbubi, bagusnya Ustaz. Ya tak? Nah, Al-Mahbubi kemudian sampaikan hadis ni, kitab ni kepada anak murid dia bernama Abdul Jabbar Al-Jarrahi. Abdul Jabbar lalu sampaikan kepada dua orang murid dia, Mahmud Ibn Qasim Al-Azdi. Bukan dua orang, ada ramai orang, Mahmud Ibn Qasim Al-Azdi, Ahmad Al-Muraji, Abdul Aziz Tiryaki, Baydullah bin Ali Dahan Al-Harawi, juga kepada Abdul Malik bin Zaid Al-Khatib Ad-Dumi. Lalu mereka sampaikan lagi kepada anak murid dia yang keempat, Abdul Malik bin Abdul Qasim Al-Karuhi. Tengok turun kan? Turun terus sampai kepada Ibn Tabarzat, sampai nombor 9, saya skip. Nombor 9 yaitu Imam Al-Hafiz Zakaria Al-Ansari, meninggal pada tahun 926.
Imam Ibnu Hajar meninggal pada tahun 852, dan Taqiyuddin Ibn Fahad 871. Sampai kepada Imam Tirmizi meninggal tadi 279 kan? 279. Turun kepada murid dia yang meninggal 346. Terus murid dia 412, turun sampai ke orang yang meninggal pada tahun 900-an, 800-an. Selepas 3 orang ini, Al-Hafiz Zakaria Ansari, Ibnu Hajar Al-Asqalani, dan Taqiyuddin Ibn Fahad, mereka pun sampaikan lagi kepada murid-murid mereka. Turun lagi tuan-tuan, sampai ke Najmuddin Al-Ghaiti, Ahmad bin Khalil As-Subki, terus Sultan bin Ahmad Al-Mazahi, Ibrahim Al-Qurani, Muhammad bin Abi Tahir Al-Qurani, Waliullah Ad-Dihlawi. Waliullah Ad-Dihlawi ini ulama dari India, ya. Lalu Muhammad bin Ishaq Ad-Dihlawi, dan terus turun sampai kepada nombor 21, yaitu Syekh Musnid Dunya, Syekh Yasin Al-Qadani. Ini kalau kita ambil riwayat Sunan Tirmizi menerusi Syekh Yasin Al-Qadani. Tadi saya tak cakapkan Syekh Yasin Al-Qadani kan? Syekh Yasin Al-Qadani adalah ulama hadis terkenal abad ini, baru meninggal tahun 2000-an. Kalau tak salah 1900 atau 2000-an, tahun 2000-an meninggal dunia. Beliau ini tuan-tuan ulama dari Padang, duduk lama di Mekah, dan mengambil hadis daripada ramai ulama. Antara yang beliau pelajari adalah Sunan Tirmizi, dan dia ambil sanad, dia bersambung hingga ke Sunan Tirmizi. Tadi yang saya sebutkan, antara Syekh Yasin Al-Qadani dengan Imam Tirmizi, paling panjang adalah 20 orang. Paling banyak antara dia dengan Imam Tirmizi, guru dia, sanad dia, antara dia dengan Imam Tirmizi paling banyak adalah 20 orang. Paling sedikit adalah 15 orang antara dia dengan Imam Tirmizi. Jadi kalau kita apa tuan-tuan, kalau kita punya susur galur atau salah silah, saya tanya misalkan, awak nama siapa? Ahmad. Bapak awak, saya Ahmad bin Abdullah bin Abu Bakar misalkan. Paling kita boleh sebut sampai 3 orang saja kan. Tapi kalau kita belajar hadis, orang akan tanya, awak, cemana awak boleh bersambung dengan Imam Tirmizi? Saya boleh sebut, guru saya terima Sunan Tirmizi daripada guru saya, Syekh Yasin Al-Qadani misalkan. Syekh Yasin bersambung sanad dia hingga ke Imam Tirmizi 14 orang atau 21 orang. Imam Tirmizi bersambung kepada Nabi SAW dalam 5 orang. Maknanya antara kita dengan baginda Nabi bersambung ke tak? Sambung. Itu kelebihan orang belajar hadis, kelebihan orang belajar Quran. Justru tuan-tuan puan sekalian, kalau nak bersambung hubungan kita dengan baginda Nabi, tak ada jalan lain, kena belajar hadis. Kena belajar hadis daripada guru-guru kita yang punya sanad agar tersambung. Sanad periwayatan kita dengan Imam At-Tirmizi, Imam Bukhari, Imam Muslim, dari imam-imam ini kemudian bersambung hingga ke Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baru kita boleh berbangga, bukan bangga yang negatif, tapi bangga dan rasa macam puas. Alhamdulillah, saya adalah hubungan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan saya punya sanad bersambung kepada Nabi. Saya juga punya ilmu yang bersambung dengan Nabi, dan akhlak kita pun macam baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Betul tak? Jangan kita nampak macam punya sanad saja, tapi akhlak macam iblis pula. Sanad bersambung kepada Nabi, akhlak bersambung kepada iblis misalkan. Itu yang tak betul lah. Yang betul adalah akhlak bersambung kepada baginda Nabi, ilmu pun bersambung kepada baginda Nabi SAW. Dan itu hanya kita boleh dapatkan kalau belajar hadis secara serius dan dengan mendapatkan sanad yang bersambung hingga Nabi SAW. Justru sebagai penutup saya nak galakkanlah kepada tuan-tuan sekalian, adik-adik sekalian, ambil peluang nanti ada syekh datang dari Yaman ni, betul tak? Ya, syekh datang dari Yaman membacakan kitab Sunan Tirmizi, datang hadir paling awal lagi kalau boleh kita datang. Paling awal, tak pernah miss satu kali pun. Kita dengar pembacaan hadis Nabi dari awal sampai akhir.
kita dapatkan sanad yang bersambung hingga kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sanad kita bersambung, ilmu kita bertambah, akhlak kita pun semakin sempurna insyaallah. Dengan demikian saya akhiri pembentangan saya pada hari ini. Mohon maaf sekiranya ada kekurangan. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.